DAP nak tukar agama rasmi Malaysia. Ahli Parlimen Bukit Bendera Sherlina Abdul Rashid berkata beliau membuat laporan polis agar siasatan dilakukan berhubung fitnah yang dibuat oleh pihak tidak bertanggungjawab di aplikasi TikTok. Sherlina berkata antara fitnah tersebut ialah dakwaan kononnya beliau berjuang untuk menukar agama rasmi Malaysia dan akan menyerang institusi Islam khususnya Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Menurutnya, dakwaan itu adalah jelas fitnah melampau yang dilakukan pihak tidak bertanggungjawab dengan niat bagi mewujudkan persepsi negatif orang ramai khususnya dalam kalangan orang Melayu terhadap beliau, partinya serta kerajaan. Pada hantaran sama, individu itu mendakwa pemimpin Parti Komunis Malaya Rashid Maidin sebagai bapa saya, sedangkan bapa saya Abdul Rashid Hanafi merupakan seorang guru sekolah yang baru sahaja meninggal dunia pada awal Jun lalu. Serangan seumpamanya itu adalah amat tidak bertanggungjawab dan perlu dihentikan kerana ia tidak hanya mencemarkan nama baik saya dan keluarga tetapi juga boleh menimbulkan ketegangan dalam masyarakat, katanya. Menurut Sherlina, sebagai ahli parlimen beragama Islam, beliau sentiasa komited dalam memelihara kesucian agama Islam dan akan mempertahankan institusinya di negara ini sekiranya diganggu. Beliau menjelaskan bahawa kepimpinan DAP sudah menegaskan bahawa parti tersebut akan terus menghormati dan berpegang kepada Perlembagaan Persekutuan berkenaan kedudukan Islam, Raja-Raja Melayu dan Bahasa Melayu. Pihak berkuasa perlu ambil tindakan pantas dan tegas terhadap mereka yang menyebarkan fitnah di semua platform kerana ia bukan sahaja boleh merosakkan reputasi seseorang tetapi juga boleh menimbulkan kekeliruan dan ketidakstabilan dalam masyarakat, tegasnya. Sherlina menyeru pengguna media sosial supaya bertanggungjawab dan menggesa pihak polis mengambil tindakan tegas terhadap mereka yang menyebarkan kandungan fitnah. Apa nak jadi dengan pengguna media sosial di negara ini? Kalau kandungan media sosial itu berkaitan individu yang tiada kaitan dengan agama dan politik, mungkin kita boleh mengambil pendirian ia serangan peribadi. Tetapi apabila ia mengenai seorang pemimpin politik beragama Islam yang kononnya mahu menukar agama rasmi negara, ia bukan lagi isu yang boleh diremehkan. Rakyat baru sahaja digemparkan dengan kenyataan seorang ahli PAS, Zamri Zahari, yang kononnya tersasul menyebut DAP kafir harbi ketika berceramah di Nenggiri. Maka kelam kabut pemimpin PAS cuba membenam isu tersebut sehingga Ketua Dewan Ulama PAS Pusat Dato' Ahmad Yahya berkata isu kafir harbi itu hanyalah sekadar mainan politik pihak musuh. Adakah dakwaan bahawa Sherlina mahu menukar agama rasmi iaitu Islam menjadi Kristian juga mainan politik musuh? Platform media sosial yang sepatutnya memberi banyak manfaat kepada masyarakat kini disalahgunakan sehingga menjadi pentas untuk menyebarkan fitnah. Adakah kalian lupa kepada hadis daripada Huzaifah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud tidak akan masuk syurga orang yang suka menyebarkan fitnah di antara manusia. Hadis riwayat Al-Bukhari. Sudah seringkali peringatan diberi kepada para pemfitnah. Namun pemfitnah seolah-olah tidak takut kepada balasan Allah Subhanahu Wa Taala yang akan humban mereka ke dalam neraka seperti yang ditegaskan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Daripada kempen pilihan raya umum ke-15 sehingga hari ini, fitnah terus berterbangan seumpama debu-debu dosa yang menyerap ke dalam roh penerima yang jahil lalu menularkannya. Amat memalukan kerana banyak fitnah dilakukan oleh orang yang mengaku beragama Islam ke atas saudara seagama. Malah Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awan dalam rencana minda Presiden PAS bertajuk DAP Parti Terbesar Pakatan Harapan yang diterbitkan pada 8 Julai 2023 antara lain menyebut DAP ialah parti terbesar dalam Pakatan Harapan PH, bukanlah sebuah parti yang buta politik, ekonomi masyarakat dan media. Dominasinya dalam kalangan kaum Cina ternyata bersifat ekstrim, chauvinis, kular dan membawa agenda Malaysia-Malaysia sebagaimana yang dimaktubkan dalam perlembagaannya yang tetap tidak berubah. Bersama konsep Malaysia-Malaysia bermakna hak Melayu dan Bumi Putera cuba dirungkaikan ikatannya dalam Perlembagaan Persekutuan oleh DAP melalui banyak kenyataan dan tindakan yang tidak boleh dinafikan. Konsep mahu menghapuskan ketuanan Melayu dan Bumi Putera yang dirancang oleh penjajah British terhadap umat Islam kini disambung oleh DAP dengan menarik sokongan Melayu yang bersikap kacang lupakan kulit dan jahil akan sejarah bangsanya sendiri. Demikian Abdul Hadi berhujah. Di luar Facebook dalam ceramah politik, entah
entah sudah berapa kali. Maknanya fitnah bahawa DAP berhasrat menukar perlembagaan Malaysia ini turut dipanjangkan oleh Tuan Guru PAS. Pepatah Melayu berkata, jika guru kencing berdiri, anak murid kencing berlari. Tidak hairan apabila dakwaan ini menyebabkan orang yang jahil berhalusinasi bahawa semua hujah Tuan Guru adalah benar belaka. Semoga negara kita terus mendapat perlindungan Allah Subhanahu Taala agar tidak jatuh ke tangan golongan hulu ini. Ingat, rakyat sentiasa memerhati.